Okay guys, welcome back. Ada tak soalan? Ada orang tak? Okay, kita ada masa sikit lagi. Hurry up guys. Kalau ada soalan, hurry up. Ada tak apa-apa soalan yang saya nak jawab? Lagi 10 minit, 15 minit saya nak end. Cepat. Rupanya kita boleh buat Insta Live sejam je. Saya baru tahu benda ni. Okay, we are still in the same topic. Hurry up. Sebelum saya habiskan. Okay. Yang ni, sir, kalau CGPA 3.7 ke atas boleh lompat PhD terus ke? Kalau degree kamu memang dapat 3.7 and above, memang boleh pergi PhD terus. Ramai kawan-kawan saya dekat universiti yang dah jadi pensyarah dekat universiti, masa degree total CGPA diorang memang above 3.7 dan diorang memang convert degree kepada PhD. Diorang memang convert degree to PhD. So boleh. Jawapan dia boleh. Next. Kalau ada soalan, just put it over here. Actual science you USIM okay ke sir? Peluang pekerjaan macam mana eh? Actual science ni, you akan lebih banyak terlibat dengan pengiraan matematik statistik. Statistik. Actuarial science. So be careful with that as well. Okay, be careful. Next one. Kita ambil soalan-soalan yang bagus ya. Sir, MARA bagi scholarship untuk apa je? Soalan ni sangat-sangat-sangat. Scholarship kita dah semakin berkurangan. Scholarship dah semakin kurang. Apa yang kita... Memang betul scholarship JPA pun dah kurang rasanya. MARA pun dah kurang. Tapi dia still bagi biasiswa dalam bidang-bidang kritikal negara. Ha, yang ni masuk dekat MARA dengan JPA punya website untuk tengok apa maksud saya bidang-bidang kritikal negara. Then you boleh tahu apa scholarship dia. Okay? Next one. Kita ada sir, kalau nak sambung bidang bahasa tapi dari aliran sains tulen, agak susah ke sir nak buat? Tak susah. Budak sains masuk aliran bahasa senang nak pick up. Trust me, you can pick up very fast. Jangan risau. Go for it. Okay, next one. Sir, if I'm study technical engineering, so I nak ambil course apa after SPM? If I am studying technical, so I kena ambil course apa after SPM? More to engineering lah. Definitely more to engineering. Okay? Engineering, semua engineering. InsyaAllah boleh. Kalau you ambil technical side. Okay? So, kita ada... Soalan ni saya suka. Laluan terbaik untuk jadi cikgu. Sebenarnya kan, laluan untuk jadi cikgu adalah seafdal-afdalnya lepas SPM terus masuk maktab perguruan. Tetapi kalau let's say kamu tak dapat maktab perguruan, kalau tak dapat maktab perguruan, then kamu buat je mana-mana diploma dan degree yang kamu minat. Lepas dah buat diploma degree, then kamu kena ambil diploma pendidikan. Diploma pendidikan. Dengan mengambil diploma pendidikan, kamu layaklah dipanggil sebagai cikgu. Bolehlah mengajar. Betul? Understand or not? So next one. Next one, eh?
Saya ada yang ni. Merit cost di universiti beri kesan besar dalam pemilihan UPU kese. Merit, apa maksud merit cost ya? Balkis, saya kurang faham merit ni. Boleh uraikan sedikit tak? Saya tak faham. Dr. Rahafza, kamu ada ke dalam ni? Dr. Rahafza, still mengikuti? Dr. Rahafza? No. Dr. Rahafza dah pergi tidur kot. Okay, kita layan lagi beberapa soalan. 11.15 saya cut ya. 11.15 saya start. Cut. Sir, asasi College Mara. College Mara, loan sehingga degree habis ke? Ya, betul. Dia akan offer kita sampai kita habis degree. Tapi dia, kalau dia namanya loan, bukannya beasiswa, kenalah bayar balik. Adalah percentage untuk bayaran. Kalau nak jadi lecturer BM, lecturer BM ya, first of all, Izzat 14, kalau boleh, tengok dekat Malaysia, universiti yang banyak offer BM. Saya rasa at the moment, yang banyak offer universiti, sepengetahuan saya, UM, UKM. Itu adalah antara universiti yang offer Bahasa Melayu. Jadi jaga-jaga eh. Okay. Kalau ada soalan, let's go. Lagi 2-3 soalan sebelum saya cut off. Saya suka soalan ni. Science Forensic. Guys, sebenarnya kan, Science Forensic ni, kita ada 3 bidang. Kita ada 3 bidang. Kita ada kimia, fizik, bio. Jangan kamu ingat, oh cikgu, kalau saya Science Forensic, sir, saya Science Forensic terus pergi bedah mayat. No, yang bedah-bedah mayat tu, itu adalah autopsi. Autopsi, maksudnya itu memang bedah mayat punya. So, kalau Science Forensic, dia lebih kepada kajian-kajian, seperti contohnya lah ya, bio, ada darah dekat bawah. Then kamu akan kaji macam mana darah tu, jenis darah apa, kenapa ada darah. Itulah dipanggil Science Forensic Biology. Banyak universiti termasuk USM dah mula offer Science Forensic dengan bagus. Especially this bio terms eh. Okay, next one. Sir, if saya student persendirian SPM, tak ada markah merit, macam mana ya? Jangan risau, tak ada masalah. Kamu kena letak dekat borang UPU sebagai calon persendirian. Kamu kena isi borang UPU sebagai calon persendirian. Okay? Next one. Sains komputer, sains kom tu sains komputer lah, belajar IT. Faham? Okay. So, apa beza international baccalaureate program dengan A level? Oh, IB eh. IB dengan A level. A level ni dia more specific. Dia ada A-level engineering, A-level medicines, macam tu. Kalau yang IB ni, dia lebih kepada saya rasa, is more to business. Okay? Tapi, dia ada juga ambil physics, chemistry, bio. Be careful. Okay? So, okay, yang ni. So, mana yang tawarkan double degree serentak kat Malaysia? Double degree serentak kat Malaysia masih baru dan susah.
Tetapi banyak universiti awam offer major dan minor. Macam saya, saya dulu kan degree saya major in chemistry, pure chemistry. Tahu tak minor saya apa? Minor saya adalah management. I'm management. Saya major in chemistry, minor in management dekat degree. Yes. Okay. Next one, guys. Okay. Boleh kita layan satu lagi soalan last? Satu soalan last. Satu soalan last before saya tutup. Bagi soalan yang paling best punya impact. You mana yang offer law? Semua you offer law sekarang. A-level susah? Tak. Boleh je. Saya memang ajar A-level dulu. Next. 11:15 kita cut ya, guys. Any other question? Kita tanya. Yelah, handsome. Handsome lah tu lah. Ni lah semua ada, ya? Kalau rayuan masih tengok merit lagi ke? Ya, dia tengok. Dia akan tengok. Dia tak boleh nak ambil macam tu je. Sebab competition dia agak packed tau. Ramai yang minta. Jadi bagi saya, it is quite tough. It is quite tough. Jadi for me, dia akan tengok daripada segala segi. Okay. Siapa nak tag saya, this is your opportunity, tolonglah tag. Screen capture. Screen capture. Okay. Guys, saya akan buat time to time more talk like this. Tolong follow my Instagram. Oh, saya nampak Atik ya. Thank you Atik. Kita still tengah talking the topic ya. Kalau ada soalan boleh letak. So, tolong follow Instagram saya supaya saya boleh share more information. Okay. Ada tak apa-apa soalan lagi? Sir, saya minat sangat dengan chemistry. What the course yang boleh saya pilih? Nak jadi pharmacist tapi kena score bio juga ya. Kalau kamu nak masuk pharmacy, kena. Oh, dekat live kita sekarang ada ni Dr. Atika, insyaallah soon Dr. Nur Atika daripada UiTM Melaka. UiTM Melaka. So, dekat UiTM Melaka kita ada banyak offer agriculture punya top courses juga UiTM. Tuan ni Puan Atika, Nur Atika, are you there? Tadi saya nampak ya. Yes, saya akan save. Saya akan save. Okay, kita tengok lagi satu atau dua soalan before kita end. Ni ya. Saya dari tadi duk jawab soalan ya. Okay, soalan ni pun menarik. Sir, kalau ambil sains tulen tapi dekat U. Very good, very good. Okay, untuk pengetahuan anda. Okay, untuk pengetahuan anda. Dekat sekarang kita ada, kalau kamu tengok Atik 84, dia, beliau adalah pensyarah daripada UM. Kalau anda berminat dalam bidang forensik. Puan Atika memang buat, sekarang tengah buat PhD dalam bidang forensik. So dia kalau nak tanya lebih banyak pasal forensik, tapi Puan Atika, Nur Atika adalah lebih kepada forensik analisis kimia. So, kalau apa-apa boleh tuju kepada beliau juga. Okay, beliau bersama dengan kita dekat sekarang. Okay.
Okay. So saya minta patologi macam mana jalan hidup saya, hidup study saya. Patologi, betul, you boleh jadi patologi. Saya akan cadangkan lepas SPM, you ambil degree in microbiology. Microbiology adalah sebenarnya patologi. So that's how you can help to the pathway to the to be a pathologist. Okay. Yes, matrix boleh pilih module. Nanti kamu dah daftar masuk dekat matriculation, you akan diberi beberapa pilihan. Sains hayat, kita ada sekarang dia panggil package tau. Package A, package B, package C. Package A ni dia lebih kepada hayat, maksudnya kena ambil semua. B ni engineering, C ni ada komputer. Zoology, UPNM ada offer. Zoology, UPNM ada offer. So boleh ambil dekat zoology dekat UPNM juga. Okay. So any other question, guys? Guys, kita ada lot of you in the line. Local ke overseas? Jawapannya, are you strong enough in your financial program? Kalau your financial are strong enough, why not pergi overseas? Okay. So maybe saya layan satu last question. Satu last question. One last question. Ha. Puan Nur Atika, ini bidang kamu. Ini bahagian kamu. Forensic computer tu okey ke? Okey sangat. Kat Malaysia sekarang kita sangat-sangat perlukan forensic department. Antaranya forensic computer ni adalah those yang nak kena, kalau katakan ada hacking system ataupun ada tiba-tiba duit dekat bank hilang, so kita perlukanlah forensic computer untuk mengenal pasti. Okay, so guys, thank you so much. Saya dah dekat sejam setengah buat live. Thank you so much. InsyaAllah follow my Instagram. Saya akan buat live time to time. And please follow my YouTube channel juga. Saya ada YouTube channel. Selalu saya akan buat talk show dekat YouTube saya juga. So buat dekat YouTube, tengok dekat YouTube, tengok dekat saya punya Instagrams, please. So thank you so much for the support. Thank you Malaysia. See you on the next talk show. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. I hope apa yang saya share hari ini sedikit sebanyak might help you. Thank you so much, guys. Wow, dapat dekat dengkil. Thank you so much for the support. Thank you so much for the support. Ingat kimia, ingat Hussein. Ingat kimia, ingat Hussein. Ingat kimia, ingat Hussein. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Malaysia. Thank you so much, Malaysia. Bye-bye, Atik. Thank you so much. See you on next session. Bye-bye, Atik. Oh, untuk pengetahuan, Atik ni adalah kawan baik saya. Degree kami sama, doh. Oh, kami ni geng-geng merayau masa degree. Siapa ni? Zawanisham. Siapa ni? Siapakah ini? Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, guys.
Ma, no. Thank you. Boleh keluar, boleh keluar dah. Yay. Mana button tu? Bye-bye.